Ataupun sebagai, tak kisah di mana saja don-don yang, yang berlaku ketika banjir, sila ambil perhatian. Biarpun sudah tidak weather di Malaysia, namun Sajat tetap meluahkan pendapatnya mengenai banjir yang sedang berlaku di Malaysia. Kenyataan Sajat mungkin ada asasnya apabila ianya turut disokong oleh pelakon Lando. Kalau banjir tu mesti ada sistem perparitan yang tak betul. Kita pergi positif. So kepada semua para-para mereka yang bekerja sebagai GKR ataupun sebagai, tak kisah di mana saja don-don yang, yang berlaku ketika banjir, sila ambil perhatian. Mungkin sistem perparitan anda tidak tersusun rapi. Tengok Sajat, dah sampai Australia dah, kan? Tapi bagus Sajat ni, dekat Australia dia belajar pasal jalan. Ya, Sajat dah mula belajar pasal jalan. Dia dah bising-bising pasal perparitan. Dia kan pakar ejas perparitan. Betul. Gua rasa kan, JPS ni Sajat kena take over lah. Ya, siapa setuju like? Siapa setuju like? Mohon kerajaan Malaysia memanggil balik Sajat, ya? Memanggil balik Sajat, memberikan jawatan sebagai pengarah JPS. Ya? Sebab Sajat ni memang pandai ejas-ejas perparitan. Daripada ada kepada tak ada, daripada tak ada kepada ada, Sajat memang pandai. GPS tak pandai.